tak tentang saya? Kalau nak tahu, jom. Pelibatan saya dalam TVPSS bermula sejak sekolah rendah lagi ketika berada dalam tahun 4. Saya bertindak sebagai wartawan bahasa Inggeris, pengacara dan juru kamera serta antara kru perintis pada awal penubuhan TVPSS. Saya terus mengorak langkah apabila menjejakkan kaki kat Serkis Sultan Sulaiman. Banyak kejayaan yang telah saya kecapi sepanjang pelibatan dalam SFPT. Antaranya, naik johan peringkat kebangsaan pertandingan video kreatif U Pustaka, tempat ketiga peringkat kebangsaan video promosi K3P, johan pertandingan teaser trailer peringkat negeri, naib johan pertandingan video pendek sempena pesta buku, naib johan pertandingan baca dan kongsi, naib johan pertandingan iklan nilam. Seterusnya, sagu hati video kempen solat jemaah anjuran unit penerangan Darul Iman dan banyak lagi. Pelibatan aktif dalam SSTV bukan hanya terhad kepada pertandingan video sahaja, tetapi saya juga melibatkan diri secara aktif dalam aktiviti pertandingan koekonomi. Misalnya, saya telah terpilih ke peringkat akhir pertandingan cabaran keselamatan cyber nasional peringkat negeri. Selain itu, saya juga turut menyertai pertandingan pengucapan awam peringkat kebangsaan Anjuran Aspirasi Malaysia. Saya juga pernah diberi amanah dan tugas untuk menjadi pengacara bagi majlis-majlis rasmi sekolah. Selain pelibatan aktif dalam SSTV, saya juga aktif dalam aktiviti co-curriculum. Saya pernah membuat persembahan rodak dalam program Silang Budaya Peringkat Antarabangsa ke Bandung Anjuran Jabatan Pelancongan Negeri Terengganu. Selain itu, saya juga telah terpilih mewakili Negeri Terengganu untuk program Karnival Pelancongan Pelajar Peringkat Kebangsaan di Melaka. Saya juga bergiat aktif dalam unit pengakap sebagai AJK selama 4 tahun dan menyertai jambori pengakap peringkat kebangsaan dan perkhemahan pengakap lencana usaha peringkat negeri. Di samping itu, saya juga bergiat aktif dalam pasukan gamelan sekolah selain terlibat dengan pelbagai persembahan di luar sekolah. Selain itu, saya juga terlibat dalam program Awani Junior sama ada di peringkat antarabangsa, negeri mahupun sekolah. Pelbagai pengalaman yang saya peroleh sepanjang pelibatan dalam SSTV sememangnya mencipta kenangan buat diri saya. Bagi saya, semua cabaran yang telah dilalui mengajar saya erti sebuah perjuangan. Hanya orang yang berani mencuba akan berjaya. Sebagai orang yang sukakan cabaran, saya suka menerakai sesuatu yang baru. TVPSS adalah platform terbaik untuk pelajar menunjukkan kebolehan mereka. Sebagai contoh, saya dapat meningkatkan penguasaan bukan sahaja dalam bahasa Melayu tetapi juga dalam bahasa Inggeris. I would like to use these opportunities to enhance my ability and skills in broadcasting industry. I really hope that in the future I can be more successful in this field. Sekian sahaja daripada saya, Nur Aina Tasha binti Karudin dari SSTV.